Ei, gimana? Ei, gimana? Hei, mari ya, jom, second round. Second round, second round. Jom, mari, second round. Kau 3 hari, 2 malam ya lah. Perumpak sih. Sialah. No lasting sama. Ya, orang tak kena ikan dah lama macam gini ya, perangai kesian kena dia. Pasti dengan very strong. Boleh, buka boleh tak? Aku pegang sebelah. Dia tak apa-apa, kau yang perlu. Cantik, guys. Cantik, cantik. Ada apa? Ya. Tak ada apa? Apa
perasaan awak? Perasaan saya begitu bergembira sekali. Saya. Eh, ambil gambar lagi. Bawa lagi, bawa lagi. Cukuplah. Saya kembang lah. Nanti kalau Facebook nanti susah datang lah. Is this the first one for this year? Yes. It's been 3 years since my 20 kilo leopard ray. Many yes, more yes. to come? Yes, insyaAllah Ta'ala will come. Kaki muda boleh lah. Pinggang dah reput. Pinggang dah sakit. Tengok ni orang dia yang tarik ni. Okay. Okay. Alhamdulillah. Macam mana aku nak tahu apa aku aim siang? Eh, kau aim diri kau. Nampak kau? 20 jatuh 20. Oi. Lagi. Macam mana? Minyak abang. Minyak apa? Minyak awak. Kemarin ikan kurang kat Singapura ni lah. Sial. Ni reski ni. Tapak. Reski ni. Tapak mahal. Ya dah. Oh, ikan apa bang? Ikan apa? Iyalah, ikan lah. Haa lah. Apa ni? Tak tahu. Kau pun nak juga? Ibu. Apa benda? Tak apa, kau jalan. Kau jalan. Tarik lagi. Eh, lembik kau ni.